Salam sejahtera dan salam Sarawak ku sayang. Buletin Lukas edisi malam 26 Januari 2021 bersama saya Janet Bennett. Memulakan berita dengan laporan harian COVID-19, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak melaporkan Sarawak hari ini mencatatkan 3 lagi kes kematian disebabkan COVID-19. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Unggak Membas dalam sidang media pada Selasa memaklumkan kes kematian di negeri ini telah meningkat kepada 33 kes. Mengenai kes kematian yang ke-31, merupakan kes 3,460. Seorang warga negara lelaki Sarawak berumur 59 tahun. Kematian kes ke-32 adalah kes ke-3,461. Juga lelaki warga tempatan Sarawak berumur 36 tahun. Kes kematian 33 merupakan kes 36959. Warga negara tempatan juga umur 91 tahun. Juga dirawat di Sibu pada 24 Januari. Dato' Amar Douglas yang juga pengerusi JPBN Sarawak turut memberitahu Sarawak juga mencatat sebanyak 205 kes positif baru pada Selasa. Manakala jumlah kes kita pada hari ini adalah 205 kes positif, 51 di Sibu, 41 di Kenawit, 32 di Miri, 22 di Dalat, 19 di Bentulu, 10 di Kuching, 5 di Kapit, 5 di Lawas, 5 di Julau, 4 di Serike, 3 di Semunjan, 2 di Pakan, 2 di Betong, 2 di Meradong, 1 di Semarahan, 1 di Seratuk, dan 1 di Merudi. Jumlah kes kita sekarang adalah 3,704. Sementara itu, turut diumumkan daerah Dalat kini telah bertukar status daripada status jingga kepada status merah. Daerah Dalat telah bertukar kemarin jingga, kini merah balik dengan 59 kes jangkitan tempatan dalam tempoh 14 hari. Ujar Dato' Amar, hanya 11 daerah di Sarawak kini berstatus hijau. Dalam pada itu, beliau turut memberitahu terdapat 142 kes baharu telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini dari Hospital Sibu, Hospital Miri, Hospital Umum Sarawak dan Hospital Bintulu. Kini 142 kes baru yang telah pulih dan discharge dari Hospital Sibu 105, Miri 22, Hospital Umum Sarawak 8, Bentulu 7. Maka jumlah pulih 1,958 ataupun 52.86%. Berita di Limbang. Selepas projek pembinaan Limbang Waterfront fasa 1 dan fasa 2 yang akan siap pada tahun ini, beberapa projek pembangunan lain di daerah Limbang turut diambil perhatian bagi memastikan ianya dapat disiapkan mengikut jadual dan spesifikasi yang ditetapkan agensi pelaksana. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, ini termasuklah projek pembinaan jejantas pejalan kaki di bangunan tamu dan bangunan kastam, jalan kubu dan persimpangan Jalan Buang Siol, Jalan Bangkita dan Jalan Wong Sap En. Kita juga ada projek yang ketiga, cadangan jejantas pejalan kaki melintas bangunan tamu dan bangunan kastam. Ini dijangka akan ditender untuk cadangan projek jejantas pejalan kaki melintasi bangunan tamu dan bangunan kastam. Dan projek ini akan menghubungkan ya waterfront project kita yang fasa pertama dan terus ke fasa yang kedua. Projek yang keempat yang juga ada kaitan dengan waterfront project kita ini, iaitu jejantas pejalan kaki melintas jalan kubu. Ya. Ini akan dijangka akan dapat diserahkan ya, kepada kontraktor yang berjaya nanti pada bulan Februari ini. Dan projek yang kelima, jejantas persimpangan Jalan Buang Siol, Jalan Bangkita, ini sudah siap. Kita mahu apa yang sudah dilaksanakan itu
ada yang tak begitu menepati ya, dia punya spesifikasi. Tak banyak ya, sebenarnya. Jadi kita minta kontraktor untuk rectify lah kerja-kerja yang perlu kita perbaiki. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan lawatan ke tapak projek tembingan Sungai Limbang pada Isnin. Tambah Dato' Amar Awang Tengah yang juga Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli II, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Terminal Perindustrian dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Kerajaan Sarawak menerusi Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah RIKODA akan turut melaksanakan projek menaik taraf jalan utama menjadi dua jalan ke Bandar Limbang. Kita akan menaik taraf ya jalan yang sedia ada, Jalan Tedungan Penduruan, piawaian JKA U3. Ini melibatkan jalan sepanjang 1.16 km. Agensi pelaksana ialah Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah RIKODA. Jumlah kontrak 15.9 juta. Tempoh kontrak 15 bulan. Ianya dijangka siap pada Januari 2022. Siapnya kesemua projek pembangunan yang sedang dilaksanakan ini akan mengubah landscape pembangunan di Bandar Limbang. Manakala di Miri, Stadium Tertutup Miri kini telah dijadikan sebagai pusat sehenti COVID-19. Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga Menteri bertanggungjawab Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin berkata, pusat sehenti COVID-19 ini akan mengeluarkan quarantine order, pemakaian wristband, pelaksanaan ujian swab RT-PCR COVID-19 dan seterusnya mengeluarkan quarantine release order serta pembuangan wristband. Pusat sehenti ini secara umumnya dikhususkan untuk dua kategori, iaitu individu yang melalui temu janji dengan pejabat kesihatan bahagian Miri, iaitu individu yang merupakan kenalan rapat kepada kes positif dan individu yang memerlukan swab pengawasan. Manakala kategori kedua pula adalah secara walk-in, iaitu individu yang pernah dalam lokaliti yang dinyatakan terdedah kes positif, seperti dalam kenyataan harian JPBN Sarawak dan individu yang ingin membuat swab test. Katanya menerusi kenyataan media selepas mempengerusikan mesyuarat JPBB Miri pada Selasa. Pada mesyuarat yang sama, Datuk Lee turut memberitahu satu lagi lokaliti di daerah Beluru telah dikenakan lockdown selepas mendapat persetujuan daripada Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak. Lokaliti tersebut ialah sebuah ladang kelapa sawit di daerah Beluru yang membabitkan dua kes positif COVID-19 dan merupakan jangkitan tempatan. Lockdown ini bermula pada 25 Januari hingga 8 Februari 2021. Sekian edisi malam bersama saya Janet Bennett dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.